dari zaman barisan kerajaan barisan nasional dahulu. Di dalam kerajaan Pakatan Harapan sekarang, Tuan Speaker, kita semua tahu bahawa apa yang penting dan ditekankan oleh kerajaan baru ini adalah frasa the rule of law dengan izin. The rule of law adalah satu perkara yang ditekankan oleh Kerajaan Pakatan Harapan untuk ditegakkan, Tuan Speaker. Apakah maksud itu the rule of law? The rule of law, Tuan Speaker, itu bukan sahaja setakat apa yang berlaku di mahkamah, tetapi juga berkenaan apa yang dibuat di luar mahkamah seperti proses penyiasatan, kes-kes dan sebagainya. Kita tahu, Tuan Speaker, ada beberapa kes yang memburukkan nama dan imej negara. Bukan sahaja di peringkat domestik tetapi di seluruh dunia. Salah satu daripadanya, Tuan Speaker, adalah kes Altan Tuya Sharibu. Kes Altan Tuya Sharibu ini adalah satu kes yang telah pun mendapat perhatian seluruh dunia. Baru-baru ini ataupun sebelum itu, Tuan Speaker, sebab ianya mendapat perhatian seluruh dunia adalah walaupun pembunuh-pembunuh telah pun disabitkan dan dihukum, ianya masih mendapat perhatian oleh kerana kami masih tidak tahu siapa yang mengarahkan pembunuhan tersebut. Dalam erti kata lain, apakah motif di sebalik pembunuhan tersebut? Baru-baru ini, Tuan Speaker, dan sebelum itu saya perlu mengisytiharkan kepentingan saya. I have to declare my interest, Tuan Speaker, sebagai peguam kepada keluarga Altan Tuya Sharibu yang sekarang pada masa ini membawa tindakan sivil di Mahkamah Tinggi Shah Alam yang akan dibicarakan dalam bulan Januari tahun depan. Tapi apa yang ingin saya membangkitkan di sini, Tuan Speaker, adalah berkenaan satu wawancara, interview yang telah pun dibawa kepada perhatian saya beberapa hari lepas, in fact semalam, di mana seorang yang bernama Deepak Jayakrishnan telah pun memberi satu wawancara, dan saya difahamkan bahawa recording wawancara tersebut telah pun di-remove daripada internet sekarang. Semalam ada, hari ini tak ada. Ini sensitif, Tuan Speaker, oleh kerana apa yang telah pun ditimpulkan oleh Deepak di dalam wawancara tersebut adalah amat penting ke dalam siasatan motif di sebalik pembunuhan Altan Tuya. Apa yang dia katakan, saya telah pun mengimbas recording tersebut walaupun bukan keseluruhannya, tetapi pembantu-pembantu saya telah pun juga mengimbas recording tersebut, di mana Deepak tersebut telah pun menyatakan secara jelas dan terang bahawa Pekan adalah terlibat di dalam pembunuhan Altan Tuya. Beliau menyatakan secara langsung bahawa Pekan dan isteri Pekan adalah secara langsungnya terlibat dalam pembunuhan Altan Tuya Sharibu. Ini adalah pengataan Deepak tersebut. Ini adalah satu perkara penting oleh kerana pembunuhan ini berlaku lebih 10 tahun lalu. Adakah pihak PDRM ini so incompetent, dengan izin Tuan Speaker, sehingga mereka tidak dapat menyiasat dan menentukan siapakah yang mengarahkan pembunuhan tersebut? Mengikut Deepak, apa yang telah pun berlaku adalah Altan Tuya tersebut dibunuh oleh kerana beliau hamil pada masa kejadian. Itu yang dia kata. She was pregnant at the time of her murder. Dan ini telah pun menyebabkan isteri kepada Pekan mengambil tindakan terhadap beliau, yang telah pun mengakibat beliau bukan sahaja dibunuh, Tuan Speaker, tetapi diletupkan dengan bahan-bahan bom C4. Adakah beliau diletupkan untuk menghilangkan segala bukti bahawa beliau hamil pada masa pembunuhannya?
Adakah itu sebab beliau dibunuh dengan sebegitu kejam, Tuan Speaker? Sebelum wawancara ini, sehari sebelum wawancara ini, kalau tidak silap saya, Pekan sendiri telah pun membuat satu wawancara dengan seorang interviewer bernama Mary Ann Jolie daripada Al Jazeera. Kita semua tahu apa yang berlaku di dalam wawancara tersebut. Selepas lebih kurang 20 minit, Pekan telah pun melarikan diri. Tetapi selepas itu balik. Dan mungkin nak melarikan diri sekali lagi. Kenapa? Sebab isu Altan Tuya ditimbulkan dan dibangkitkan pada masa itu. Walaupun beliau menafikan penglibatannya di dalam kes Altan Tuya tersebut, sudah tentu Tuan Speaker, bahawa apa yang perlu dibuat sekarang adalah memandangkan kerajaan telah pun mengisytiharkan dalam bulan 6, kalau tidak silap saya, bahawa siasatan di dalam kes Altan Tuya akan disiasat semula untuk menentukan motif di sebaliknya. Ini adalah satu pendedahan yang amat serius oleh DPEC tersebut. Ianya mesti, Tuan Speaker, disiasat dengan mendalam. Oleh kerana mengikut apa yang didedahkan oleh DPEC tersebut, salah lagi satu perkara yang dia katakan adalah bahawa isteri Pekan berada di tempat kejadian selepas kejadian malam itu. Sekiranya ini benar, what does it say? Dan kita kena lihat dari segi bicara yang diadakan di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Di perbicaraan tersebut, Tuan Speaker, tiga orang telah pun dituduh. Dua orang disabitkan, Azila dan juga Sirul Azhar Umar. Seorang ketiga, Razak Baginda, telah pun dilepaskan dan dibebaskan pada peringkat akhir kes pendakwaan. Beliau dilepaskan dan dibebaskan oleh kerana beliau telah pun mengikrarkan satu affidavit yang telah pun membebaskan dirinya. Tanpa disoal balas, beliau dibebaskan. Itu tidak pernah kita dengar. Ada banyak peguam sini. We have never heard, dengan izin Tuan Speaker, an accused being acquitted on a self-exculpatory statement without even being cross-examined. Kenapa beliau dibebaskan jangan begitu senang? Kenapa, yang lebih penting, kenapa pihak pendakwaan tidak merayu terhadap pembebasan beliau? Adakah ini merupakan satu cover-up? Sirul telah pun banyak kali mengata bahawa beliau merupakan seorang kambing hitam, scapegoat di dalam kesemua perkara ini. Adakah beliau bermaksud bahawa scapegoat itu adalah bahawa terdapat pemimpin-pemimpin seperti Pekan di sebalik pembunuhan ini? Memandangkan keadaan tersebut, Tuan Speaker, saya merayu kepada Kementerian Dalam Negeri untuk mengambil tindakan-tindakan dan langkah-langkah yang sewajarnya untuk mengarahkan pihak polis untuk mengambil statement daripada Pekan dan juga isterinya berkenaan pendedahan yang dibuat oleh DPEC tersebut. Ini adalah penting. Bukan sahaja itu, saya juga merayu agar siasatan ataupun satu statement diambil daripada DPEC juga. Kita tahu, Tuan Speaker, pendedahan sudah dibuat beberapa hari. Pendedahan yang serius ini tidak dijawab oleh isteri Pekan. Beliau tidak membuat laporan polis. Beliau tidak menyatakan apa-apa untuk menafikan dakwaan-dakwaan yang serius ini. Jadi ini merupakan satu lead, Tuan Speaker, yang boleh menyelesaikan motif di belakang pembunuhan Altan Tuya yang kini sedang disiasat agar sekiranya terdapat pihak-pihak lain yang didapati mengarahkan pembunuhan tersebut, mereka boleh dituduh untuk kes bunuh. Sekiranya orang-orang yang terlibat itu, walaupun terdapat orang yang telah pun disabitkan, walaupun perkara itu telah pun berlaku, if there is further evidence to implicate dengan izin others, they can still be charged for the murder of Altan Tuya Sharibu, although they did not pull the trigger. Yang keduanya juga berkenaan tonggak pertama
Tuan Speaker, adalah berkenaan dengan badan kehakiman. Badan kehakiman perlu kita membersihkan imejnya agar kita mendapat keyakinan awam, we can inculcate and instill public confidence in the judiciary. Salah satu perkara yang perlu ditangani dengan segera, Tuan Speaker, adalah berkenaan dengan kes bekas Ahli Parlimen Bukit Glugor yang berhormat, mendiang yang berhormat Kapal Singh, yang telah pun disabitkan di atas satu pertuduhan sedition, hasutan, dan kini sedang menunggu rayuannya di Mahkamah Persekutuan. Beliau telah pun meninggal dunia dalam tahun 2014. Dan pada masa selepas itu, Mahkamah Rayuan telah pun mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi yang menabitkan beliau. Baru-baru ini, Tuan Speaker, kita mendapat berita bahawa keputusan Mahkamah Rayuan itu adalah dikompromis, dengan izin. Dikompromis oleh kerana tiga hakim yang telah pun mendengar rayuan tersebut, salah satu telah pun membebaskan mendiang Kapal Singh, dua telah pun menyabitkan. Tetapi mengikut berita yang kita dengar, actually keputusannya adalah mendiang Kapal Singh telah pun dilepaskan dan dibebaskan.